Pembinaan Balai Polis Bayu Damai, Pengerang, Kota Tinggi, satu keperluan di kawasan yang membangun sebagai hub minyak dan gas negara. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Wan Ahmad Najmuddin Mohamad berkata, ia sejajar pembangunan dan kewujudan Kompleks Bersepadu Petroleum Pengerang, PIPC. Balai Polis yang mula dibina pada Oktober 2014 dan siap pembinaan pada November 2016 itu berkeluasan 40.05 ekar. Kawasan pentadbiran Balai Polis itu meliputi kawasan seluas 18 km persegi bersempadan dengan kawasan pentadbiran Balai Polis Sungai Rengit dan Balai Polis Bandar Penawar Kota Tinggi. Jumlah kepadatan penduduk di kawasan itu adalah seramai 14,200 orang yang terdiri daripada pelbagai bangsa. Kata Wan Ahmad Najmuddin, kawasan Bayu Damai dan sekitarnya menjadi lokasi pelabur bagi urus niaga komersial dan pusat industri utama di Johor. Ujarnya, ia sekaligus memerlukan khidmat kepolisian dan menjaga keamanan, keselamatan dan ketenteraman awam. Jadi dengan adanya balai ini, satu lagi, ini memberikan satu situasi yang baru kepada penduduk di sekitar Rengit. Kerana kita jangka bila siapnya projek ini pada tahun 2019 ini dan juga tahun depan, maka pekerja-pekerja asing yang sedia ada itu akan naik kebalik berkurangan, maka akan tinggal lebih kurang dalam 5,000 pekerja staff-staff daripada Petronas dan lain-lain syarikat yang akan kekal bertugas di sini. Jadi itulah, jadi peluang ini begitu baik sekali kepada rakyat setempat. Wan Ahmad Najmuddin yang pernah berkhidmat sebagai Ketua Polis Johor bermula Disember 2015 sehingga Ogos 2017 berkata, sebelum ini penduduk perlu berurusan di Balai Polis Penawar dan Balai Polis Sungai Rengit yang terletak lebih 50 km dari Bayu Damai. Malah jelasnya, ibu pejabat polis daerah Kota Tinggi juga terletak lebih 100 km dari kawasan berkenaan. Ujarnya, penambahan penduduk sehingga 200,000 orang dijangka apabila projek ekonomi disiapkan di kawasan berkenaan menjelang tahun hadapan. Dalam pada itu, katanya pembinaan Balai Polis Bayu Damai yang membabitkan kos kira-kira RM15 juta itu menempatkan 156 pegawai dan anggota. Ia turut menjadikan pelbagai infrastruktur termasuk balai, 4 bilik lokap, sebuah rumah ketua polis, 1 blok perumahan 5 tingkat dengan 18 unit rumah serta 1 blok stor barang kes berpagar dan 1 pondok pengawal. Kata Wan Ahmad Najmuddin, sepanjang tahun lalu, kawasan Bayu Damai mencatat 37 kes jenayah termasuk kes kecurian motosikal dan pecah rumah. Bagaimanapun ujarnya, kadar jenayah itu adalah pada tahap yang terkawal.